Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera cikgu ucapkan pada semua anak murid cikgu yang cikgu kasihi. Semoga semuanya bebas daripada wabak COVID-19. Hari ini kita sambung lagi belajar dalam subjek kemahiran manipulatif dalam tajuk yang seterusnya, iaitu pengamatan pendengaran alat muzik moden. Cikgu harap murid-murid dapat dengar betul-betul bunyi yang cikgu akan mainkan sebentar saja lagi. Okey? Yang pertama, bunyi apakah ini? Itu ialah bunyi gitar. Okey, anak-anak pernah tengok gitar tak? Ini ialah gitar. Yang kedua, bunyi apakah ini? Itu ialah bunyi piano. Inilah piano. Piano sangat besar. Okey, yang seterusnya, bunyi apakah ini? Ialah bunyi gendang. Gendang bunyinya sangat kuat, jadi tidak boleh bermain di waktu malam. Bunyi apakah ini? Itu ialah bunyi trompet. Trompet juga berbunyi kuat. Cara bermain trompet ialah dengan meniup. Okey, sekali lagi, bunyi apakah ini? Betul, bunyi gitar. Yang seterusnya, bunyi apakah ini? Betul, bunyi piano. Yang seterusnya, bunyi apakah ini? Betul, bunyi gendang. Dan yang terakhir, bunyi apakah ini? Betul, bunyi trompet. Okey, itu saja untuk kelas hari ini. Jadi, cikgu ada sediakan satu tugasan untuk murid-murid. Cikgu harap selesai menjawab tugasan, murid-murid boleh hantar di Google Classroom. Itu sahaja untuk hari ini. Jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Bye-bye.